Okay, hi semua. So hari ni saya dah pakai foundation, roll on foundation. So bila kita nak buat tutorial makeup. Eh, bab kita tolong makeupkan. Mesti cantik yang sini. Tak nak nanti itu tanya muka. Eh, bagi lah makeupkan. So kita boleh pakai roll on diamond foundation di herbs. Okay, ratakan dekat muka. So okay, kita buat kening gunakan celak arak brown di herbs. Okay, siap sebelah. Okay. Lepas tu kita pakai benda aura persona bintang. Nak arap di herbs. Pak lepas jogging balik sini lepas tu mandi. Ada anggur ada? Buah-buah ada? Ada. Ah, okay. Ada buah kan? Tadi siapa make up? Abang main lah. Okay, dah siap kita tengah kemaskan lagi je. Okay. Kita masuk sikit hujung-hujung dia. Alright. Mascara. Okay, last kali lipstick color je. Thank you, Baik. Ya Allah.